Computer room rock, bottom of the cake, bottom of the cake. Simon, you want a computer of the cake? Simon, you want a cake? The other thing is cook, you student on a side. However, computer room of the cooker, then I did create my library. I got a class of last month, Pinter of whatever, Pinter of Bevels, the Kagan, the Hamburg, the day, or not discipline maintenance, and get in school. I got a double kind of getting in school. I'm not saying that there, what of the Jackie Piman and Hong Kong. Again, mana nora je kena je t-shirt kena ni mana? Tantam subject ni apa? Korang cakai, muka English t-shirt, cakai cakai science ni. English t-shirt ni muka tama? Bina debut horizon. Okay, science ni kan? Bapa okay, kita lupa ni dasar. Okay, tahu sih jarak kaya benda ni, kau dah nampak? Nampak kaya, email apa kaya? Email apa mana yang tinggal kelang tu? Nampak apa? Jengkel sakanya yang tinggal kelang. Kita cek tak kena, kita cek tak kena baju sendiri. Kita jengkel jenayah bini liki tu perman kuno mana ni? Boleh liki tu perman dia. Jengno aplikasi apa nak kasih bini siknya sendiri. Bini sekali kelana, kelana dihina kena. Kita bini bawa kelana bos awak. Anor apa, anor apa buku baca kan? An buku ni kuno dam kerja ini tahu. Kita bawa an buku ni kuno dam kerja ini tahu. Kita jengkel kena. Jeng buku non ni buku ni tu jadi dia. Jadi tu usul kita ni blog ni email. Mungkin ni buku baca kan? Buku baca cukup kira kira ni aja. Jeng perumahan ni kita perumahan lalu ni sih ni cara kita ni sih tong zat mana nang ini cara kita apa ni boleh nak kosia apa ni semua tahu bos an bukan ni dam tong lah an bukan ni dam lah an bukan ni kot ni lor dam biar dia ni cakap kita jeng an bukan kami ni boleh kita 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 apa ni jeng zaman ni sah ini secara bina debi hari jeng bay sah secara lupa lima boleh ni jeng macam jeng apa kita ni jeng an belum kaji tong lah ni tong lah ni jadi apa tu jadi kita boleh apa ni mana Hai, apa nama tu? Hai, bukan nama tu. Bukan nama, kenapa entah macam? Jadi macam itu, tapi nak apa hai anggur? Aman tak kundang, kaya hambai.